Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. RM114 juta milik UMNO, bukan milik saya, kata Najib. Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahawa RM114 juta yang dikembalikan adalah bukan miliknya tetapi hak UMNO. Beliau berkata demikian menerusi afidavit jawapan terhadap permohonan injunksi Mareva oleh syarikat 1MDB yang difailkan pada 28 Jun lalu melalui firma guaman Tetuan Syafie & Corporation. Najib berkata wang itu disimpan secara mana bagi pihak UMNO selepas pilihan raya umum ke-14 beberapa hari sebelum serban dibuat di kediamannya.